Ini yang masih tadi itu. Ih. Ya Allah, serem banget. Berani banget dia. Sumpah. Ih. Siapa masuk ah? Oh yes, kembali dalam video reaction kita berdua malam hari ini. Dan di video kali ini, seperti yang kalian lihat, gue tidak sendiri, ada Iki di sini. Halo guys. Oke guys, jadi di video kali ini kita berdua mau reaction sebuah video yang berjudul 5 bangunan terbengkalai paling seram di Malaysia yang ramai orang tak tahu. Jadi memang betul banget guys, kalau bangunan itu semakin lama tidak ditinggali, biasanya itu mengundang makhluk-makhluk astral untuk tinggal di sana gitu Ki. Bener gak sih? Jadi saran buat kalian, jika kalian punya rumah yang sekarang sudah mulai tidak tinggali, cobalah seminggu sekali kalian kunjungi dan bersihkan rumah tersebut gitu ya. So, kita malam langsung saja kita lihat video sekarang. Tapi make sure buat teman-teman yang baru gabung di sini jangan lupa klik subscribe di bawah, nyalakan juga lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan sekali kita berdua upload video gitu. Bangunan yang besar dan telah ditinggalkan dalam tempoh masa yang lama pasti akan menarik banyak makhluk-makhluk halus untuk menghuninya. Dan Benar, apa yang dikatakan Adam tadi, guys. juga sudah tentu mempunyai kisah penutupannya yang tersendiri. Di sini admin senaraikan 5 bangunan terbengkalai paling seram di Malaysia. Dari intronya udah serem banget. Jangan lupa subscribe teman-teman Malaysia guys. Tahniah Zaim Amar, anda telah memenangi giveaway duit. Sila Oh, DM giveaway. Instagram Dia Top mengadakan Malaysia giveaway. untuk tuntutan hadiah. Dulu dia ngadain giveaway gitu, nomor 5 nih. Oke. Nombor 5, Golf Club Serendah. Golf Club Serendah. Di mana nih? Tempat golf. Kelab Golf Serendah Nggak atau tahu. lebih dikenali sebagai Dia kayak masjid Serendah tau, Golf Resort bangunannya. merupakan salah satu bangunan yang terbiar sejak beberapa tahun lalu dan ia terletak di hulu Selangor. Tempat Oh, ini Selangor. terkenal sebagai pusat pelancongan dan peranginan suatu masa dahulu dan kini ia menjadi tumpuan ahli paranormal untuk mengkaji dan merungkai kisah-kisah misteri di sini. You know, ini kayak lihat key vibes-nya Ki, depan kolam, you know, lu bisa bayangin gak sih malam-malam Udah sih? kelihatan banget sih ini. Vibes-nya. Iya. Antara kisah yang sering diperkatakan adalah kawasan ini pernah berlaku kes pembunuhan yang melibatkan dua individu yang mabuk dan mayat berkenaan telah dicampak di dalam kolam berhampiran dengan tempat Mengenaskan ini. ya Kisah meninggalnya. seterusnya Di dikaitkan kolam, dengan di kolam. seorang individu yang berniat untuk mengambil besi dan wayar di kawasan mau ini. mencuri besi. Namun malangnya individu tersebut terkena renjatan elektrik dan dikatakan mati lemas di tersetrum. dalam kolam sekitar itu. Kesetrum, Dikabarkan langsung ke juga kolam. penduduk di kawasan ya. ini sering diganggu oleh makhluk halus seperti penampakan pocong dan juga pontianak. Ini udah pasti. Menurut satu video TikTok seri Explore Susuk Alam jin, Misteri, susuk sewaktu mereka sedang melakukan eksplorasi, terdapat Jin. satu Ya, susuk ya, tubuh yang kelihatan. kelihatan di sebalik hutan Semak Samun Mana sih? dan dikatakan susuk Itu yang di tubuh atas itu gak sih? Yang hitam ini seakan-akan gak sih? berdiri menghadap mereka. Kisah seterusnya dipetik dari video TikTok Zainal 25 yang Oh, ini melakukan kayak eksplorasi bikin di kawasan eksperimen dan gitu, dikatakan ya. sewaktu beliau sibuk melakukan eksplorasi, terdapat satu susuk tubuh kanak-kanak perempuan yang berdiri di Kelihatan nggak hadapan sih, Dam? pintu. Mana sih, Sewaktu bentar? dia cuba Mana sih anjir? Ini kah? Oh, itu enggak sih tuh yang ada kayak mata nyala gitu dong. Mana anjir? Itu di atas. Itu tuh, itu. Oh iya, ih. Iya anjay. Ya anjir. Gue baru nggak ini kah? Iya, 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 benar. Tapi kayak gak jelas gitu gak sih? Gak tau sih gue ini bener apa enggak ya. melakukan eksplorasi lebih lanjut, terdapat satu bunyi seperti batu yang dibaling di belakangnya. Kayak ada yang Ada orang tinggal ke dalam ni? itu. Kedengaran gak sih? Kalau kedengeran udah. Kayak cak. Iya. Ada orang tinggal ke dalam ni? Anjir, kayak bola pingpong. Kaget banget sih itu. Semua. Number 4. Nombor 4, kapal korek. Kapal korek. Kapal kah?
Kapal korek Sri Banting adalah sebuah kapal korek yang digunakan untuk melombong biji timah dan kini kapal korek yang mempunyai berat 4,500 tan ini Iya, dalam sudah kapal, tidak benar. lagi digunakan dan 4,500 tersadai di tepi lombong bersebelahan Lebuh Raya Ilit di Dengkil, Selangor. Menurut Ini Selangor Selangor lagi. jadi dia mengatakan kapal korek Sri Banting yang pernah dioperasikan oleh syarikat timah Langat Berhad mula beroperasi pada tahun 1977 dan merupakan kapal korek yang terakhir masih wujud di Selangor. Berikutan lambakan biji timah yang menyebabkan kejatuhan harga timah dunia pada tahun 1982, Jadi harga timah Malaysia turun. dan Majlis Timah Antarabangsa bersetuju untuk mengurangkan Kayak bangkrut gitu pengeluaran mungkin biji ya. timah bagi mengimbangi Ki. semula harga. Pada tahun-tahun tersebut, terdapat banyak kapal korek yang telah berusia diberhentikan operasi. Malang sekali setelah runtuhnya Majlis Timah Antarabangsa pada 1985, harga timah telah jatuh sehingga 50%. Suatu masa dahulu, Penyebabnya kapal korek berarti- Sri Banting ini beroperasi Kelihatan selama banget kan, 24 itunya jam kayak tanpa tua henti banget. dan Sumpah. terdapat 15 orang pekerja diperlukan untuk mengoperasikan dalam sesuatu masa bagi setiap shift. Kapal korek ini direka Banyak untuk juga ya menggunakan orang-orang kuasa terlibat elektrik setiap dan shift. pada tahun 1990, kos operasi dari bil elektrik sahaja telah mencecah RM140,000 hingga RM150,000 sebulan. Kapal korek ini boleh mengeruk ke dalam bumi sehingga kedalaman 25 meter bagi melombong biji timah di mana setiap satu baket bernilai RM10,000. Berikutan harga timah yang sering turun naik, banyak syarikat pelombongan yang mengoperasikan kapal korek memutuskan untuk meninggalkan aktiviti pelombongan lalu memilih bentuk perniagaan yang lain. Iya, jadi dia apa sih itu barusan? Kayak diberhentikan gitu. Enggak, barusan anjir kayak gambar wajah sumpah. Iya. Oke. Nah, here we go. Gue jadi deg-degan pas buka pintunya. Clubhouse Bukit Fraser. Club juga, Oh, di Clubhouse club. Bukit Fraser. Di mana nih? Secara umumnya, Bukit Bukit Fraser Dongki. atau Fraser Hill terletak di Pahang sudah lama Pahang. menjadi destinasi pilihan buat mereka Orang yang Pahang komen. mahukan pengalaman percutian dingin tanpa perlu meninggalkan negara. Selain suasana alam semula jadi yang menarik di sini, pengunjung juga akan mengagumi suasana perkampungan seolah-olah di di pedalaman Eropah. negara Scotland yang Scotland. dipenuhi dengan bangunan granit kelabu dan gaya Tudor ini. Di Iya, sebalik iya. setiap keindahan yang dapat dilihat di Bukit Fraser, terdapat beberapa sejarah yang masih tidak dapat dilupakan hingga ke hari ini. Pada 6 Oktober 1951, Sir Henry Gurney telah dibunuh oleh pihak komunis di Kuala Kubu Baru Henry Gurney semasa tu dalam perjalanan ada ke sekolahnya Bukit Fraser tau. bersama Oh, dengan di isterinya. Pahang. Kisah tragik itu Gak tahu sih terjadi dulu, selepas pengganas gerila komunis sudah bersedia di sekeliling jalan dan kawasan hutan yang bakal dilalui oleh sasaran mereka. Dalam kekuatan 60 ke 70 orang yang mana mereka telah tunggu untuk menjalankan misi mereka untuk membunuh Sir Henry Gurney kerana Jadi pada udah pandangan direncanakan saya, Ki. mereka dendam kerana Henry Gurney berjaya menggunakan diplomasi dia untuk menyekat bekalan-bekalan makanan kepada Oh pengganas iya, komunis. kayak Menurut rakaman video YouTube channel Faizal Rozi Vlogs, beliau menceritakan Itu kejadian YouTuber yang horor. berlaku sewaktu dalam perjalanan ke salah satu golf club yang terbengkalai di Bukit Fraser, iaitu The Royal Fraser's Hill Ini. Golf Ini. Club. Sewaktu dalam perjalanan, satu insiden telah berlaku di mana kereta yang mereka naiki telah tersangkut akibat daripada tanah lumpur. Sewaktu Oh, jadi mereka jalannya sedang jelek ya? menunggu hujan reda di dalam kereta, salah seorang daripada mereka terdengar bunyi seperti alat muzik trumpet yang datang dari arah depan kereta mereka. Dikabarkan bunyi itu bergerak perlahan-lahan dari arah depan kereta hingga ke lereng bukit. Pernah dengar Oh, tak jadi- bunyi trompet macam dalam gambar ni? serem Ada banget ya beberapa bunyi kali trompet. juga ia berbunyi Sumpah ya. tidak jauh di hadapan kereta. Saya boleh dengar dengan jelas waktu tu walau hujan Jadi lebat. kayak, Bunyi itu seperti bergerak dari arah sampai- hadapan kenderaan perlahan-lahan. Kayak bergema Kemudian gitu. ia ke lereng bukit. Ke lereng Kemudian bukit ia ke senyap. bawah. The Fraser's Hill Golf Club dikatakan Ini terbengkalai dong, Ki, sejak lihat. Ih, beberapa Ih, tahun kelihatan lalu banget dan dari terdapat tempatnya juga. beberapa kisah yang dikongsi oleh pengunjung yang bermain golf di situ. dingin Antaranya gak sih mereka di sini? mengatakan terdapat kurang servis dan maintenance dan juga terdapat Dalam kisah-kisah kelihatan mistis banget itu kayak seperti sumpah diganggu oleh dikelilingi makhluk halus hutan gitu, sewaktu guys. bermain golf di sekitar itu. Dan ada juga terbaca review lama dari Kayak pengunjung yang segitu pernah aja. main golf di sini.
Sumpah dong. mengatakan kurangnya servis dan maintenance dan tidak terjaga. Kurang Ada juga review perawatan. dari pengunjung pada masa lalu yang kongsikan pengalaman mereka diganggu kejadian pelik semasa bermain. Pantas aja sih. Itu yang barusan sih bener-bener vibesnya kayak dapet banget, karena dikelilingi oleh apa sih Ki? Hutan gitu ya. Hutan. Kota Jail. Penjara Air Molek Tuh kan. atau lebih dikenali sebagai Kota Jail merupakan sebuah penjara lama yang telah ditinggalkan pada tahun 2005. Kota Jail merupakan penjara ketiga tertua di Ini sih Malaysia selepas tertua. penjara Pulau Pinang dan penjara Taiping Perak. Penjara ini telah dirasmikan pada tahun 1883 untuk menahan para penjenayah di dalam negeri dan juga mereka yang menentang Kelihatan kerajaan banget penjajah banyak pembunuhan Britain. mungkin Penjara ya. ini terletak di atas sebidang tanah seluas 1.8 hektar di kawasan luas Badan banget. dan berada di sekitar 3 jalan raya iaitu Jalan Air Molek, Jalan Di mana sih Kotak ini? Merah dan Jalan Khalid Abdullah. Pada 30 hari bulan Ogos Ki. 2005, penjara ini telah dipindah ke Bandar Keluang di Johor Tengah disebabkan Oh, di Johor kekurangan ini. ruang. Ramai orang telah pergi ke Kota Jail untuk merasakan sendiri Ki. suasana Apa tu? seram yang diperkatakan oleh penduduk tempatan. Antara lokasi hotspot seram di sini adalah Perigi Yamashita. Nama perigi ini telah diberi sempena nama General Tomoyuki Yamashita yang merupakan seorang general kejam dan tidak berhati perut. Menurut kisah orang dulu-dulu, perigi General Yamashita ini telah menjadi tempat pelaksanaan hukuman pancung ketika Oh, Jepun pantas saja sih. menjajah Malaya pada tahun 1945. Kebanyakan Ini kisah apa? seram mengenai Kota Jail sering berkait dengan perigi General Yamashita ini. Wah, suara Ketawa anjir. semua dah. Bentar, apa kita salah dengar gak sih? Itu siapa sih yang tahu? Wah, amazing mas. Ini yang masih tadi itu. Ih. Ya Allah, serem banget. Berani banget dia. Sumpah. Ih. Siapa masuk ah? Oke, Kayak nantang pastikan gitu Anda aja. terjebak dalam nih. Ketika mencari dengan kaki. Oke, paras dada saya. Tidak apa yang ditakutkan kecuali Allah. Paras dada. Yamashita. Yamashita. Dipanggil dong Ki, ya Masuk, Allah. guys, ah. So, paras dada saya. Alhamdulillah. Panas dada katanya Ki. Tak ada apa kan? Dikatakan sini ada keluar guguran api guys. So, paras. Baru-baru ini, YouTuber Gila, Faizal turun Rozi telah dong. pergi kembali ke Kota Jail bersama seorang bekas warden Kota Jail yang dikenali bekas. sebagai Man Kuda dan telah Oh, menunjukkan ini. cara sebatan yang pernah dilakukan di sini. Oh, ini cara-cara pembunuhan dulu tuh. Tuh lihat tuh cara membunuh orang. Ya Allah. Kayak dicambuk gitu ya Dam ya. Mau tak menjerit kalau sini? Man Kuda juga ada berkongsi pengalaman seram yang pernah dialaminya pada waktu malam di penjara Air Molek ini. Bila kita dengar ada bunyi macam orang menyapu, kita Ada orang dengar, menyapu. kita intip dekat lubang angin, lubang pintu tu kan. Tapi bila tengok cuma penyapu je jalan sendiri. Itu pengalaman pengalaman itu. Mungkin ini penjaga. Iya, tadi kan bekas mantan anjir lu gak fokus. Sial. Itu mantan Nomor 1. Number one. Oke, ini mungkin yang paling seram nih. Gereja. Udah ngebayangin vibes-nya. Gereja Lama Melaka atau lebih dikenali sebagai Parmeni Lassalle Brothers Melaka merupakan Lihat salah dong. satu gereja yang ditinggalkan Bayang lebih 100 tahun dan dikabarkan telah Tapi gak menyimpan ada atapnya sih. 1001 Masih kisah tidak misteri. terlalu horor kalau Suatu gak ada masa atap. dahulu, sewaktu komunis menyerang Melaka, mereka telah membina satu kilang di kawasan gereja ini dan dikabarkan pada era itu banyak kejadian pembunuhan yang telah berlaku. Selepas beberapa abad lamanya, kiri. dikatakan ramai pengunjung yang dapat melihat kelibat lelaki dan dikatakan seperti badan tanpa kepala. Seterusnya, pada YouTube video Mr. Adam Official, di Mr. mana Adam? sewaktu dia melakukan eksplorasi di dalam gereja ini, terdapat beberapa gangguan misteri yang dapat dirakam, di mana salah berani satunya banget. berlaku sewaktu mereka sedang berehat sambil berkongsi pengalaman dan tiba-tiba terdapat bunyi yang aneh dapat didengari dari semua arah dan bunyi tersebut bahkan seperti mendekati mereka.
Sewaktu mereka Bunyi dalam apa sih? perjalanan, Ada suara apa bahkan ni? seperti salah satunya berlaku sewaktu mereka sedang berehat sambil berkongsi pengalaman dan tiba-tiba terdapat bunyi yang aneh dapat didengari dari semua arah dan bunyi tersebut bahkan seperti mendekati mereka. Banyak kejadian yang pelik. Oh ada. Oh, kayak ada yang jalan. Sewaktu mereka Ya. dalam perjalanan pulang, mereka dikatakan tidak menemui jalan keluar dan jalan yang mereka lalui seperti ditutupi dan kelihatan Oh, seperti serem jalan banget, yang anjir. mereka tidak pernah lalui. Lebih menyeramkan, sewaktu mereka sedang Jadi jalan berusaha ketutup mencari daun. jalan keluar, mereka dikejutkan dengan bunyi tangisan yang dikatakan seperti betul-betul berada di kawasan mereka. Selepas beberapa minit, Merinding mereka banget, gue denger sertakan banget dengan itu. bacaan doa Merinding banget. berjaya menjumpai jalan keluar, namun suara tangisan itu seolah-olah masih dekat. mengekori mereka. Okey, sebenarnya kita orang dah tak jumpa jalan Lu kebayang gak sih malam-malam Apa yang sendirian kami jumpa dua adalah- orang? Kok bulu hutan ni. Ini So, sekarang tinggi-tinggi kita orang dah tak tahu jumpa jalan gitu keluar. ya. Itu sahaja Aduh, video aduh. pada hari ini. Jom komen antara kelima-lima bangunan yang admin Lupa senaraikan komen. ini, yang manakah Komen. paling seram dan berikan sebab-sebab. Menurut lu yang mana yang seram? Serem banget sih yang ini, yang kelima. sebagai pemenang. Yang giveaway. pertama maksudnya. Yang nomor 1 ya. Iya, yang nomor 1. Kalau gue sih lebih serem yang penjara sih. Gue nggak tahu ya. Gue pikiran gue yang ada di pikiran gue tuh di penjara tuh yang kayak Iya, kayak serem, pembunuhan kejam, itu kejam pembunuhan, ya. hantu. Iya, bener banget sih. Udah kayak tapi kalau gereja sih memang gereja karena mungkin kita dulu terap sih sekarang terbayang film-film kayak Falak gitu Nah, kan itu waktu gereja waktu gitu gua di guys. gereja, bener Iya, banget. jadi kayak takut. Kalian coba komen dong, kalian ada yang dari tempat ini gak sih? Terus kita pengen tahu juga, pernah gak sih kalian punya pengalaman gitu kayak Pengalaman kalau horor ya? horor gitu ya di tempat-tempat seperti kayak gini-gini, coba terus di kolom komentar kita pengen tahu juga. Dan mungkin lagi video reaction kita kali ini, mungkin kita lanjut lagi di next konten. Thank you so much for watching guys, hope you guys like it. Tinggalkan like, comment, subscribe jika suka video kita. Nah kalau begitu saya Adam Piarli pamit. Dan saya Rifki RMD pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Bye bye.